guys. Baju dia adalah macam ni. Okay, kejap ya. Okay, ni baju dia. Baju dia ada HG. Maksudnya harga gaming. HG gaming. So, jangan lupa beli aku punya baju guys. So, so hari ni kita nak main. So, guys, jangan pula siap dulu guys. So, okay, let's go on. Hari ni guys, kita nak main game. Hari ni kita nak main game apa guys? Main game ni. So guys, kita nak main game ni. Aku orang tahu Thank you.
sih, itu saja teman-teman cerita juga saya kesini saya. So bye.